Tempat yang paling special kat rumah saya. Tempat paling special yang paling special, yang paling saya suka. Paling puan Hani suka. Inilah dia surau saya, surau mini. Masya Allah. Okey, ada yang kata macam kebanyakan rumah yang saya pergi sekarang, mereka mempunyai surau. So, boleh Puan kongsikan kalau kata ada bilik lebih. Ya betul. Okey, sebenarnya ni ialah bilik guest room yang kita convert jadi surau. Okey, masa saya nak buat dulu, macam saya bincang dengan, macam biasalah saya punya advisor, ayah saya, dia macam tak apa setuju sebab rumah ni pun bilik agak limit. So, saya kata tak boleh, saya memang nak kena buat satu bilik yang special untuk surau, di mana kita dengan Allah, dah kita buat tempat-tempat lain semua dah cantik. Takkan nak buat satu surau yang untuk dia kan? Satu kena ada satu lah tempat yang special. So, ni kalau kita saya nak berjemaah, dengan ramai-ramai family datang, kawan-kawan, suka sini lah sebenarnya. Saya pun tak ajar sebenarnya letak sejadah kat bilik supaya saya tak paksa diri masuk dekat surau. Macam tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak ada kesyukuran. Anak boleh mengaji pun. Betul. Ya. InsyaAllah. Alhamdulillah. Berkat rumah ni. Ada surau di dalam ni. Dan semayang berjemaah bersama-sama. Alhamdulillah. Alhamdulillah.